Tren kes-kes positif COVID-19 harian sejak kebelakangan ini menunjukkan peningkatan kes-kes import dan kes-kes yang dikesan dari lokaliti PKPD. Namun, kita tidak perlu khuatir mengenai kepeningkatan kes di kalangan kes-kes import ataupun di PKPD ini. Ia kerana mereka telah pun awal-awal lagi diasingkan untuk disaring, diuji dan dirawat di hospital. Aktiviti penularan COVID-19 di kalangan masyarakat setempat pula dapat dikenal pasti melalui aktiviti surveillance clinical, iaitu jangkitan COVID-19 yang telah lama dijalankan. Ini dilaksanakan dengan pensampelan pesakit influenza-like illness ataupun ILE dari lokasi sentinel seluruh negara dan pesakit severe acute respiratory infection ataupun SARI di semua hospital Kementerian Kesihatan Malaysia.